Okey, itulah sedikit sebersikit tutorial okey menggunakan. Pernah tak? Okey, pada satu hari tu kita nak tayang filem dekat depan-depan keluarga kita. Dan kemudiannya bila kita tayang-tayang filem tu, tiba-tiba muncul satu babak yang kita tak expect. No! Yang babak yang memang buat semua orang macam macam tu. Kan? Ha, kan? Semua orang lalu marah-marah kan sebab keluar babak yang tak sepatutnya, babak yang memang aib lah kan. So sebenarnya ada satu cara untuk kita elakkan lah kalau kita nak tayang filem-filem barat lah especially. Kita nak tayangkan kepada khalayak umum. Kita nak tayangkan kepada parents kita. Nak tonton bersama dengan anak-anak especially lah kan. Ada satu cara untuk kita nak trace sebenarnya konten-konten yang lucah, konten-konten yang agak kasar, konten-konten yang agak tak baik untuk moral-moral budak-budak ni. Sebenarnya kita boleh tapis. Okay, kita boleh tahu. Macam mana nak tahu? Okay, so inilah yang aku akan tunjukkan. Okay, so tunggu. Tonton video ni untuk tutorial macam mana kita nak tahu sesebuah filem itu mempunyai babak-babak yang tak sepatutnya, yang mana kita boleh kawal lah, kita boleh kawal supaya tak terlihat oleh orang-orang lain yang tak sepatutnya. Kalau dalam dia golongan-golongan dewasa ni tak ada masalah kan, tapi kalau kanak-kanak itu menjadi sangat bermasalah lah, especially kalau keluar babak-babak yang tak berbaju lah apa semua tu kan. Okey, ikuti tutorial sekali ni. Okey, harap-harapnya video ni bermanfaat. Teruskan menonton. Okey, kita pergi ke apa ni, Google Apps kita. Kita search satu app yang kita namakan sebagai IMDb. Okey, IMDb ni okey. Tak payah install pun tak apa. Kita boleh search dekat apa ni, internet, dekat Google Chrome. Tapi kalau kita install app dia, itu lagi baguslah. Okey, ini aku dah install dah. Okey, bila dah install ni, okey, apa yang kita perlu buat, kita open sajalah. Okey, IMDb ni ialah satu library yang mana meletakkan pelbagai filem. Kita ada banyak daftar-daftar filem dekat dalam ni. Okey, bagi yang memang kaki filem ni memang tahulah kan pasal IMDb ni. Selalunya IMDb ni kita refer untuk tengok pelakon dia siapa, kita tengok sinopsis, kita tengok rating apa semua kan. Okey, cuma aku nak tunjuk satu feature. Okey, kalau katakan nak tengok filem tu dengan budak-budak, dengan kanak-kanak ataupun dengan parents, supaya bila kita tengok tu taklah terkejut bila ada scene-scene yang macam scene-scene yang tak beradab lah, macam scene-scene lucah dan juga scene-scene yang tak patutlah kita tunjuk. Okey, IMDb ni ialah satu rujukan yang sangat sesuai. Okey, macam mana kita nak tengok? Let's say lah kan, aku nak tunjuk cerita yang baru ni dekat Netflix, iaitu Enola Holmes. Aku just, kalau dia tak keluar dekat sini, just pergi sahaja dekat dia punya search bar tu, tulis sahaja Enola Holmes. Okey, dia akan keluar. Okey, dia akan ada detail semualah dekat sini. Okey, detail-detail filem ni, genre dia apa. Okey, ini cukup baguslah. Okey, sebab kita dapat tengok dekat sini. Okey, dia ada rating. Rating tu sangat perlulah untuk kita tengok filem tu best atau tak. Tapi rating ni pada aku macam tak, aku ni sangatlah, aku just tengok-tengok ikut aku je. Kalau kadang-kadang rating 6.7 tapi cerita sedap juga kan. Okey, korang scroll je api bawah ni. Okey, kat bawah ni dia akan ada satu bahagian yang dinamakan sebagai parental guides. Ha, ini parental guides ni. Okey, parental guides ni ialah di mana para orang yang memang join member sebagai IMDb punya ahli ni share okey dia punya rating
untuk sesebuah filem. Rating ni bukan rating best atau tak, tapi rating tentang konten filem tu. Filem tu ada babat lucah atau tak, macam mana dengan level keganasan, macam mana dengan kata-kata lucah, macam mana dengan penggunaan alkohol, adakah ada babat merokok dan juga macam-macam lah. Okay, so kalau kita tengok dekat Enola Holmes ni, dia kata sex and nudity memang kosong lah. Okay, aku dah tengok memang filem tu tak ada sex and nudity pun. Okay, kalau dia cerita violence and gore, okay, sederhana saja. Profanity ni dia refer kepada kata-kata lucah lah, kata-kata yang kita tak sesuai lah bagi tengok kepada budak-budak. Okay, dia kata none, tak ada. Okay, alcohol, drug and smoking, dia kata ada. Okay, dan juga babak-babak frightening and intense scenes, babak-babak yang mendebarkan pun ada. So, terpulang pada kita, mungkin kalau kita tengok tu macam sex and nudity, tak ada. Okay, jadi memang sesuai lah kita nak tayangkan kepada budak-budak. Tapi kita tengok dulu, jangan tengok macam ni, jangan tengok terus macam ni. Okay, kita just pergi kepada sex and nudity ni, kita tekan ya. Okay, dekat sini dia akan bagi apa ni, list. Okay, sekejap aku turn off notification dulu. Mana eh, turn off notification, sebab nanti aku nak cakap-cakap ni dia kacau. Okay, kita turn off notification. Where is it? Mute notification. Okay. Okay, siap. Okay, so dekat sini, kalau dia kata sex and nudity tu, dia tulis, tapi walaupun dia kata none, tidak ada. Okay, tapi dia dah explain dekat dalam tu. Okay, yang akan ada scene, a man is seen in his underwear, no nudity is seen. Okay, dia cerita-cerita lah. Dia akan explain. So, kita sebagai parent, sebagai orang yang nak tayangkan cerita ni kepada kanak-kanak, atau nak tayangkan cerita ni dekat budak-budak, okay, so kita boleh decide lah sama ada babak-babak ni sesuai atau tak. Kalau kata tak sesuai, kalau kita nak tayang juga, kita mungkin kena prepare untuk skip babak ni, supaya yalah kan, kanak-kanak kadang-kadang bila dia tengok benda macam ni, dia akan jadi benda lain pula kan. Okey, ini adalah filem Enola Holmes. Okey, dia semua lah, dia punya violence dia, level dia macam apa yang violence dia, dia dah cerita semua dekat sini. Okey, kalau ada spoilers, dia akan letak spoilers. Kalau kita nak tekan pun tekan. Okey, profanity, okey, dia akan tulis penggunaan perkataan hell kan. Dia tak ada lah perkataan-perkataan yang semua tu. Okey, alcohol and drug, okey, dia cerita. Okay, babak kat sini ada smoke pipes, okay, frightening and intense scene, semua detail. So dekat sini kita boleh explain kepada siapa-siapa yang nak tonton filem ni secara umum lah, dengan parents ke, dengan apa ni, dengan kawan-kawan kita ke kan, dengan orang-orang tua kita. So kalau nak tengok, okay, kita tahu dah, okay, akan ada babak-babak ni macam ni. Let's say lah kita ambil satu filem yang agak-agak macam kita tahu lah level-level content rating dia agak tinggi. Let's say kita ambil filem Titanic. Ya, Titanic. Semua orang kenal Titanic. Okay, so kita ambil filem Titanic. Okay, kita pergi ke bawah. Okay, dia punya rating 7.8. Okay, kita pergi ke bawah. Kocok ni. Uish. Okay, so kita pergi ke bawah, kita tengok dia punya parent. See? Dia dah tulis dekat situ, color dia sangat ni lah. Maksudnya memang filem ni tak sesuai lah kalau ditayangkan untuk kepada kanak-kanak. Okay? Kalau kita nak tayang pun, kita kena tengok balik lah teknik ni macam mana kita nak tapis dia supaya filem ni sesuai untuk kanak-kanak. Okay, kita tengok eh. Sex and nudity dia moderate. Okay, dia ada tulis tu kat situ. Some kissing scene, okay, we see her bare breast, but okay, aku tak mahu sebut lah, okay, korang boleh baca-baca sendiri. Okay, benda-benda ni memang sangat penting lah supaya kita tak boleh biarkan kadang-kadang budak-budak tengok adegan-adegan yang tak bagus kan. Especially kadang-kadang babak-babak lesbian, babak gay, babak yang usually sukar untuk kita explain kepada kanak-kanak kan. I hope that by using IMDb punya apps ni, okay, kita dapat elakkan anak-anak kita ataupun member-member kita ataupun siapa-siapa kita yang kita nak tayangkan filem tu tahulah, okay, apa yang akan ada dekat dalam. So tak ada lah macam bila tayang terkejut, gelabah, ambil remote tukar apa semua kan. Okay.
Okay, itulah sedikit sebersikit tutorial okay, menggunakan application IMDb ataupun panjang dia ialah Internet Movie Database. Okay, ramai yang sebenarnya tahu kewujudan IMDb ni, tapi mungkin aku rasa ramai kot daripada kita yang tak memilih untuk menggunakan website ni dan juga apps ni untuk check level-level nudity lah. Especially nudity tu paling kita tak mahu lah kan, bila kita tengok dengan anak-anak, takut gambar bogel lah apa semua kan, itu tak bagus. Okay, jadi kalau katakan kita nak tayang movie-movie tu dan mungkin kita tidak tahu, kita tidak ada ilmu dan kita tidak pernah tengok filem-filem tu, so better kita gunakan apps IMDb yang aku tunjuk tadi tu. Tengok dia punya kelas-kelas tu. Okay, alkohol dia macam mana. Mungkin alkohol ni kita boleh ketepikan lah. Kadang-kadang kita boleh ajar budak-budak ni yang barat memang macam tu kan. Tapi kalau level of nudity, kalau dia ada babak-babak yang bogel, babak yang lucah, itu memang tak patut lah. Pada aku as a parent, memang kita patut hindarkan babak-babak yang macam tu ditayangkan kepada budak-budak. So pada aku itulah okay, cara-cara kita nak tengok okay, gunakan IMDb tu dengan sebaiknya. Better install lah, install apps tu dekat dalam phone kita, register pakai kita punya Google Mail sahaja. Dan kalau tak nak Google, tak nak install pun, kita boleh pakai apps tu melalui laman Google Chrome, tapi agak leceh. Okay, so itu sahaja, semoga tutorial kali ni bermanfaat. Okay, assalamualaikum, bertemu lagi.